kosong. Maka ditanya oleh Nabi, siapa pemilik tanah ini? Kata Rasulullah SAW, bagi tahu kepada yang pemilik tanah ini, semuanya aku hendak membangun masjid di tanah ini. Maka Rasulullah menginginkan tanah tersebut penumpuan yang mana tanah tersebut mengetahui bahwa tanahnya diinginkan oleh Rasulullah SAW. Apa yang dilakukan para sahabat ini, membagi daripada tanahnya kepada Rasulullah, dibagi percuma kepada Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW membangun masjid yang kedua, yaitu adalah Masjid Nabawi. Masjid Nabawi yang bisa kita nikmati sekarang. Berlalu tuan-tuan puan 1400 tahun yang mana Nabi sampai mengafdalkan daripada selepas Masjidil Haram. Nabi mengatakan di masjidku ini adalah afdalannya 1000 kali lebih afdal dari tempat lainnya, dan satu kebaikan kat sini dibalas daripada 1000 kebaikan, yang mana berlalu 1400 tahun 1400 tahun berlalu sudah, yang mana pemilik daripada tanah ini adalah tuan-tuan puan tahu adalah pertama kali pemilik tanah Masjid Nabawi ini adalah dua orang anak yatim. Dua orang anak yatim namanya Sahal dan Suhaib, pemilik tanah Masjid Nabawi pertama kali. Beliau adalah seorang anak yatim, tidak punya apa-apa, hanya mempunyai daripada warisan tanah daripada ayahnya. Dari Saqifah Bani Sa'id. Mana ini masa ini lagi direnovasi. Ini akan kami buatkan tak apa oleh pemerintah Saudi, dan di sini akan tetap terjaga daripada pemerintah Saudi Arabia. Yang mana perempuan Sayyidina Nabi SAW pada kota Mekah menuju kota Madinatul Munawwarah, orang-orang yang ikut Nabi dari kota Mekah ini dikatakan orang-orang Ansor. Dikatakan orang-orang Muhajirin. Orang-orang yang hijrah bersama Nabi dari kota Mekah menuju kota Madinah disebut Muhajirin, dan penduduk Madinah itu dikatakan orang-orang Ansor pada masa Nabi SAW. Jadi ada dua, Muhajirin dan kaum Ansor. Yang mana Nabi ini berasal daripada kaum Muhajirin. Berhijrah beliau bersama orang-orang daripada kota Mekah menuju kota Madinatul Munawwarah. Yang mana pertama kali Nabi SAW sampai yaitu di Masjid Quba. Masjid Quba, di sana masjid pertama kali yang dibina oleh Nabi adalah Masjid Quba. Di Mekah Nabi tidak membangun masjid. Sampai itu ke sini berdakwah Nabi sudah di kota Madinah ini, kurang lebih Nabi berdakwah ke sini 13 tahun. 13 kurang lebih 10 tahun Nabi SAW berdakwah ke sini. Yang mana di Mekah Nabi berdakwah 13 tahun. Yang mana 10 tahun ini lebih banyak sejarah di kota Madinah daripada di kota Mekah. Pasal apa? Pasal di sini Nabi sudah merupakan pusat utama dalam dakwah secara terang-terangan dan menantang daripada musuh-musuh Islam pada masa itu. Berdakwah Nabi tuan-tuan puan selama 10 tahun di kat sini, yang mana ini merupakan ibu kota Islam pertama kali, kota Madinah ini. Yang mana Nabi SAW pada masa itu, selepas beliau menyempurnakan daripada dakwahnya, Nabi ini sudah akan dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi ini sakit dalam jangka 13 hari sebelum meninggal. Nabi ini sakit dalam 13 hari, yang mana Nabi SAW semasa meninggal ini yang menggantikan daripada menjadi imam bagi para sahabatnya yang dipilih oleh Nabi SAW adalah Sayyidina Abu Bakar. Yang dipilih oleh Nabi adalah Sayyidina Abu Bakar pada masa itu. Dipilih oleh Nabi SAW, padahal masa itu ada orang lebih alim daripada Sayyidina Abu Bakar. Ada yang ahli tafsir, yaitu Sayyidina Abdullah, yang itu ahli Quran pada masa itu. Tapi yang dipilih adalah Sayyidina Abu Bakar oleh Nabi SAW. Akhirnya Nabi SAW masa meninggal tuan-tuan puan, kota Madinah adalah merupakan terjadinya kota Madinah tangisan yang paling besar. Tangisan terbesar di kota Madinah selepas meninggalnya Nabi SAW pada masa itu. Meninggal Nabi SAW, yang mana para kaum muslimin pada masa itu tidak boleh masuk rumah Nabi. Tidak dibolehkan kecuali keluarga Nabi sahaja. Diuruskan kat sana, yang mana pada masa meninggalnya Nabi datang daripada kaum Ansor pada masa itu. Dua anak yatim tersebut tuan-tuan puan. Terus kita kat sini datang solat kat sini, makan kat sini, terus kita buat majlis kat sini, baca Quran kat sini, pahalanya sampai kepada dua orang anak yatim tu. Dan pahala bes kita tidak dikurangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, malah mereka mendapati pahala lebih daripada apa yang kita kerjakan. Kita kerjakan tidak, pahala kita tidak berkurang, tapi Allah bagi yang sama dengan dua anak yatim tersebut tuan-tuan puan. Yang mana yang tuan dan puan lihat kanan kini masih perluasan tuan dan puan.
Ini adalah daripada karunia daripada Allah Subhanahu wa taala yang dikenakan kepada dua anak yatim, tidak milik apa-apa, hanya tujuannya menyenangkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Yang mana kalian semua ini tidak bakal sampai kepada kebaikan yang sempurna sampai kalian infakkan sebagian harta yang kalian cintai. Kata Allah Subhanahu wa taala. Anak kecil tuan dan puan masih budak tu. Dua anak yatim masih budak, tidak punya apa-apa, dia bagikan harta. Meninggal sudah senang dia sudah. Sampai yaumul kiamah dia akan terus dapat pahalanya. Semoga kita habis kita ini semasa di kota Madinah, habis kita bisa menanam juga di sini. Mana-mana kita berada kita sampai daripada pahala daripada Masjid Nabawi. Insyaallah tuan dan puan, tak banyak daripada kita ini dekat sini, buatlah amal yang mana disebutkan oleh Nabi, yaitu adalah amal jariah. Buatlah kat sini apa-apa saja yang termasuk bisa dibuatkan amal jariah, buat kat sini. Kita punya family, buatkan amal jariah. Pasal apa? Kita ni dah tahu mana kita punya amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita buat amal saja, biarkan Allah yang uruskan kita punya perkara tu. Jadinya insya-Allah semoga daripada dua anak yatim ni menjadikan daripada habis kita mendapat ibrah atau pelajaran daripada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah tuan dan puan, lepas ini kita akan menuju ke masjid-masjid kecil di sekitar Masjid Nabawi. Lepas tu insyaallah kita akan menuju ke ziarah yang terakhir, yaitu ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kalau lebih kurang minta maaf, minta ampun. Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bin Ali bin Abi Thalib, yang mana masjidnya berada di belakang saya dan di depan tuan dan puan. Yang mana masjid ini tuan dan puan ditutup, memang dah dibuka pasal entah itu merupakan wewenang daripada pemerintah Saudi. Mana di sini tuan dan puan dinamakan Masjid Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dinisbatkan kepada beliau. Di sini ada dua riwayat yang kami ketahui. Yang mana yang pertama, di sini adalah merupakan tempat shaf Sayyidina Ali pada masa solat Id atau solat hari raya bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini merupakan tempatnya Rasulullah, daripada Sayyidina Ali pernah solat hari raya bersama Nabi. Jadinya dibangunkan masjid, dinisbatkan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Itu yang pertama. Dan nomor dua, di sini dikatakan lain tuan dan puan, dikatakan merupakan dahulu rumahnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib sebelum beliau berdampingan dengan rumahnya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana dalam yang mana kami baca di mana di kitab Hayatus Sahabat itu dikatakan tuan dan puan, rumah Nabi dengan para sahabat ni tidak lebih daripada 500 meter sahaja. Tidak lebih daripada 500 meter. Yang mana tuan dan puan ketahui ada namanya Masjid Sayyidina Bilal bin Rabah. Masa lawatan kemarin pertama ada beritahu Masjid Bilal bin Rabah. Itu yang kami ketahui itu bukan daripada rumah Sayyidina Bilal bin Rabah. Itu bukan merupakan rumah Sayyidina Bilal bin Rabah, yang mana masjid ke sana itu hanya dinisbatkan namanya sahaja kepada Sayyidina Bilal bin Rabah. Yang ada shopping itu. Yang ada shopping di bawah. Masalah itu disebut Masjid Dunia Akhirat. Di bawah shopping, atasnya surga akhirat. Itu dunia akhirat insyaallah. Mana di sini juga tuan dan puan, di mana pernah Nabi datang ke rumah daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib kat sini pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam pada masa itu datang untuk menjenguk daripada putrinya, yaitu Sayyidah Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana keistimewaan daripada putri Nabi ini, Sayyidah Fatimah, beliau ini tidak pernah haid seumur hidupnya. Beliau ini tidak pernah haid sampai beliau wafat. Itu adalah keistimewaan daripada Sayyidah Fatimah. Bila kan umat Nabi Muhammad tidak pernah haid, itu akan menjadi sebuah penyakit. Tapi bila Sayyidah Fatimah tidak ada penyakit. Memang khusus daripada istimewa daripada putri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Putri Nabi yang lain datang haid, kecuali Sayyidah Fatimah sahaja. Jadinya insyaallah itu yang pertama tuan dan puan. Yang nomor dua ada di depan, di sebelah kanan saya. Sana itu ada satu masjid tuan dan puan, itu namanya Masjid Al-Gumamah. Itu namanya Masjid Al-Gumamah atau Masjid Mendung, atau disebut lain Masjid Awan. Disebut lain Masjid Awan. Yang mana di situ paling bersejarah daripada masjid-masjid sekitar Masjid Nabawi ini adalah Masjid Al-Gumamah. Yang mana di sana dikatakan daripada di sana mana situ pada masa
Nabi SAW dahulu dinamakan Masjid Al-Musalla. Dinamakan Masjid Al-Musalla, yang mana dalam hadis dikatakan yang mana ini hadis dhaif. Tapi ini memang dari Nabi SAW, yang mana dahulu dikatakan Raudhah itu bukan hanya ke sana. Malah Nabi menyebutkan Raudhah itu dari rumah Nabi sampai ke Masjid Al-Musalla. Tapi ini satu hadis ini dikaji oleh para ulama adalah merupakan hadis dhaif. Hadis lemah dan sanadnya terputus. Jadi merupakan persamaan pada Raudhah masa Nabi SAW. Pada masa sekarang sudah termasuk yang terkena dalam sudah dikatakan Raudhah, namanya kembali. Tapi pendekatan dalam sekarang benar ada yang mengatakan daripada masjid Raudhah ke sana itu mana ada hadis. Jangan penting. Kita akan saja kalau yang paling sahih, yang paling benar sana. Yang dikatakan sahih perempuan jadinya tentu sama. Jangan masuk ini buat ke sana sampai ke Nabi SAW. Kalau terputus, dengan dari sini sampai Asman itu terputus. Tidak tahu siapa sana. Sama daripada hadis ini. Dan ini macam Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, insyaallah rawatan atau program kita yang terakhir insyaallah Ziarah Wida. Dan insyaallah Ziarah Widanya kita di sini. Kita tidak ke depan ataupun ke sini macam awal. Yang pertama, bilakan di depan Kubah itu kita tidak ada masa. Sekejap datang askar kita kena usir. Belum selesai kita bagi salam sudah kena usir. Siring pun sama. Jadinya yang paling aman tuh bilakan kita Ziarah Wida bersama grup itu di luar dari daerah Bukit Salam. Sinilah daerahnya insyaallah. Jadinya tuan-tuan puan, sebagaimana bis kita ni datang ke kota Madinah dengan baik-baik, kita mau balik ke kita punya negara, kita pamit juga dengan baik-baik kepada Nabi SAW. Mana insyaallah pertama-tama kita akan bagi salam kepada Nabi, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Lepas itu diteruskan kita bagi salam ke arah Sayyidina Utsman dan juga kuburan Baqi insyaallah. Setelah kita berdoa sedikit, lepas itu dalam masa berdoa tang kita jangan diangkat tinggi-tinggi ya. Pasal di sini askar mereka melihat kita kena usir lagi. Jadi kita lanjut pamitan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya Habibullah. Ya Habibullah. Assalamualaikum. Ya Nabiyullah. Ya Nabiyullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya Sayyidul Awwalin. Ya Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah wa nahnu wada'an ya Rasulullah ya Sayyidi ya Sayyidi ya Rasulullah ya man lahu jahu indallah innal muslimina qad ja'u lidambiya nastaghfirullah. Assalamu alaikum ya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa radu anhu. Assalamu alaikum ya Amirul Mu'minin Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu wa radu anhu. Assalamu alaikum ya Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu wa radu anhu. Jazallahu an ummati Rasulillah wa khairul jazaa. Assalamu alaikum ya Sayyidah Fatimah Az-Zahra bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
البقيع البركة اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. السلام عليك يا أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. نسأل الله لنا ولكم العافية. السلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين في دوام ملك الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر لنا زيارتنا مكة والمدينة ببركة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا زيارتنا مكة والمدينة ببركة رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسم الفاتحة. Terutama sekali saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz Ibrahim kerana membimbing petani. Walaupun bagi kita kembali pun masih kena bimbing artinya petani ikut apa perancangan program daripada semuanya daripada Ustaz Ibrahim lawatan ziarah apa itu Ustaz Ibrahim. Jadinya kepada saya hanya membaik kita untuk arrangement kita punya perjalanan kita. Ini segala program ziarah patut anda Ibrahim. Alhamdulillah. Jadinya ini yang spesial terakhir ini biasanya saya ini yang barat sedikit sebenarnya. Barat sedikit untuk mengatakan dan ini kan berpisah bukan untuk selama-lamanya, untuk sebentar saja. Sebenarnya maksud itu sekiranya pun ada kita ada rezeki lagi, di mana-mana pun kita berada. Di mana-mana pun kita memilih apa itu agensi. Yang penting kita akan dipanggil lagi suruh Allah SWT ke Baitullah dan ke Madinah insyaAllah. Jadinya petani ziarah di kota Madinah ini kita meninggalkan ini Rasulullah sudah melantak petani, melihat petani, terima kasih umatku. Ya umatku, ya umatku. Artinya kaulah yang mendatangi tidakkunya. Artinya artinya kita ini bukan meninggalkan Madinah ini tadi sekali saja, tadi datang dan balik. Pasal itu kita ini sama juga ceritanya. Kita ini datang ke rumah orang, ke rumah sanak saudara kita ini atau daripada kita ini, apalagi rumah kita ini untuk kita ini. Kita ini bagi salam. Assalamualaikum Pak. Assalamualaikum Mak. Di sana.
Artinya petani keluar daripada apa yang kita dibuat hari ini. Itulah sebenarnya. Petani daerah Wilan ni اللهم صل وسلم وعلى ال سيدنا محمد. rasa sedih dalamnya. Itu di meninggalkan kota Madinah. Ini yang paling sebenarnya, paling banyak sejarah di sini di kota Madinah. Apalagi kita ni baginda Rasulullah di sini yang ada pemakam di sini. Apa kata ni rugi rugi kata ni India datang kemari, India kata ni berjalan. Ya umatku ianya Rasulullah. Terima kasihnya kau melihat aku ni. Ia ni melihat petani ni melihat ia melihat petani. Ni di sekeliling petani ia melihat petani juga. Terima kasihnya umatku kerana menyerah kepada aku ni. Itulah ada satu hadis yang mengatakannya dia akan orang apa yang petani ada di sini ni dia akan menuntut petani di akhirat nanti insyaallah. Insyaallah dia akan menuntut petani. Mana mungkin petani pada dia Rasulullah akan menuntut. Ini sebulan bin sebulan ini yang bergerak lagi. Terima kasih banyak. Apalagi petani kan depannya akan balik ini sayang ini dia datang kembali. Dia datang kembali. Orang lambat lagi petani kan di Mekah yang kedua akan di sini. Mana petani mau dapat umrah yang apa di sini. Jadinya